Adakah Halo. kenapa? Semua kenapa tu nanti untuk peringkat pertama kita jadikan dia, cuba kita cari masdar dia. Contohnya, adakah awak telah balik kampung? Ya, saya telah balik kampung. Kenapa awak telah balik kampung? Untuk ziarah. Ziarah tu di dalam bentuk masdar. Adakah awak telah tidur? Ya, saya telah tidur. Halo. Kenapa awak telah tidur? Untuk rehat. Next. So, li, satu lagi perkataan masdar. Li ziar. Li istirahat. Istirahat. Adakah awak telah puasa? Ya, saya telah puasa. Kenapa awak telah puasa? Untuk ibadah. So, dia pendek saja. Ukhti Rozi. Kefahaluki? Alhamdulillah biqayin. Hal darasti al-lughah al-arabiyah? Naam, darastu ada al-lughah al-arabiyah. Dimana darasti al-lughah al-arabiyah? Online channel set. Kenapa? Kenapa? Oh, kenapa? Kenapa li darastu? Darastu al-lughah al-arabiyah li ilmu. Ya, cantik. Ya, Asma, kaifahaluki? Alhamdulillah bikhair. Hal qara'ti al-Quran? Naam, qara'tu. Limadha qara'ti al-Quran? Fi qara'tu al-Quran li kita buat ayat skema, jawapan semua skema, soalan skema. Qara'tu al-Quran li al-bait. Kenapa? Li li ibadah. Li ibadah. Untuk berehat, untuk ibadah, untuk ziarah, untuk ilmu, untuk faham Quran, untuk limazah tu kenapalah. Ukhti Azizah, kaifa haluki? Alhamdulillah ana bikhair. Hal ightasalti fi sabah? Ustaznya apa ni? Hal ightasalti fi sabah? Naam, ightasalti fi sabah. Ightasaltu, ightasaltu fi sabah. Limazah ightasalti fi sabah? Asal ya tasal tu iksal iksatal iksatal tu li cuci untuk kebersihan nazif li nazif li nazarfa li nazarfa nazif tu yang bersih li nazarfa untuk kebersihan ketiga ya kaifa haluki nazarfa. Alhamdulillah. Hal fa'alti ana bi khair? Hal fa'alti al-umrah? Jai. Hal fa'alti al-umrah? Al-fa'altu. Al-fa'altu al-umrah. Naam, fa'altu al-umrah. Naam, fa'altu al-umrah. Sahih. Limadha fa'alti al-umrah? Fa'altu. Fa'altu. Ibadah. No. Untuk ibadah. Li ibadah. Fa'altu umrah li ibadah. Sahih. Li ibadah. Ukhti Kasum, kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal syaribti al-ma? Syaribtu aku tak dengar kan? Al-ma, al-ma. Ay. Ay, ay. Naam, syaribtu al-ma. Limadha syaribti al-ma? Syaribtu al-ma li baisi. Limaza kenapa li sihat. Soalan kedua kenapa? Ukhti Aziza kaifa haluki? Ukhti Nurzia kaifa haluki? Alhamdulillah bi khair wa anta? Alhamdulillah bi khair. Hal nimti fil lail? Na'am nimtu fil lail. Limadha nimti fil lail? Nimtu li istiraha. Sahih. Ukhti Sharima, kaifa haluk? Alhamdulillah. Hal raja'ti ila qaryah? Na'am, raja'tu ila al-qaryah.
Dimana raja'ti ila qaryah? Raja'tu ila al-qaryah li liziarah. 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 InsyaAllah. Ukhti Rubi, kaya bahaluki? Alhamdulillah, ana bihair. Hal salaiti, asubo? Salaiti. Naam. Naam. Naam, salaitu asubuh. Nah, bila hal saja, adakah hal semua hal naam? Lima ada salaiti asubuh? Salaitu asubuh. Lima za sa'e? Soalan yang kedua, lima za. Lima za. Lima za. Salaitu asubuh. Li'anna wajib. Pendek dia. Li? Bilah ta'ala. Li wajib. Untuk kerana apa? Kerana? Li'anna. Apa tu? Rukun. Li'ibadah. Al-Islam, Ustaz. Li'ibadah. Oh, li'ibadah. Macam tu je. Okay, li'ibadah. Li'ibadah. Kesan semayang kerana ibadah. Ukhti Nur, kaya halu? Di khairin, Alhamdulillah. Hal akalti al-fatur? Naam. Akaltu li... Naam, akaltu al-fatur. Akaltu sahur, li sahur. Limada akalti al-sahur? Li so'imun. Akaltu al-sahur, awak ayat skema. Oh, okay. Akaltu al-sahur li... Li so'imah. Li so'imah li untuk orang yang berpuasa. Untuk puasa saja. Li so'imah. Li so'im orang yang berpuasa laki. So'imah perempuan. Li sa'um. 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 Alhamdulillah bi khair Ustaz. Wa anta. Alhamdulillah bi khair. Hal. Zahabti ila masjid? La. Semua naam. Kita pergi sekarang. Al-an. Zahabti ila masjid? Oh. Kena jawab. Kata la lah. Semua naam. Kita pergi mudah je. Kita bukan cerita. Oh, semua naam semua. Ya Allah, saya dah masuk lambat. Zahabti ila masjid? Naam. Zahabti ila masjid. Zahabtu ila masjid. Zahabtu ila masjid. Limada zahabti ila masjid? Zahabtu ila masjid. Zahabtu ila masjid. Buat ayat skema. Zahabtu ila masjid. Zahabtu ila masjid. Li solah. Li solah, cantik. Ukhti Nur Aida, kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bihair. Masya Allah. Hal sami'ti al-kuliyah? Naam, sami'tu al-kuliyah. Limada sami'ti al-kuliyah? Sami'tu al-kuliyah fi... Untuk li... Li amal... Li amal boleh atau li ilm? Li ilm. Ataupun untuk menuntut ilmu li talab al ilm. Ukhti Nur ma, kaifa haluki? Ukhti Asma, kaifa haluki? Alhamdulillah bi khair. Hal rattabti al bait? Naam, ratabtu al-bayt. Limada ratabti al-bayt? Ratabtu al-bayt. Untuk kecantikan? Li jamilah. Kecantikan apa kecantikan? Li? Jamil. Kecantikan kan? Li jamal. Jamal. Allahu jamil, innallaha jamil wa huwa yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu cantik dan dia suka kepada kecantikan. Itu kerana kecantikan. Li jamal.
Alhamdulillah Nabi Khair. Hal nazaft, hal ghasalti al-malabis? Naam, ghasaltu milabis. Limadha ghasalti al-malabis? Ghasaltu milabis li... Al-malabis, ghasaltu, ghasaltu al-milabis li... Apa tadi? Nuzafa, Nuzafa. Nazafa. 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 Lepas untuk kebersihan. Untuk kebersihan. Boleh juga. Waktu tiga ya. Kaifa haluki? Alhamdulillah. Ana bi khair. Hal tawaddati? Tawaddatu. Ya, ya. Ya, saya berwudu. Ya, na'am. Tawaddatu. Limadha tawaddati? Limadha tawaddati? Limadha tawaddati? Saya berwudu kerana tawaddatu li li albait. Kenapa awak berwudu? Oh, kenapa? Soalan kedua, kenapa? Nazafa. Li nazafa ataupun untuk li taharah. Oh, untuk taharah. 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 Kebersihan ya juga. Kalau nazafah ni bersih. Taharah ni macam wuduk lah. Bersih juga sebenarnya. Taharah kebersihan. Kau kasih tu, kaifa haluk? Alhamdulillah. Ana bil khair. Hal hal zahabti ila kundasang? Hal zahabti ila Sabah? Pergi Sabah. Zahabtu ila Sabah. Limadha zahabti ila Sabah? Zahabtu ila Sabah li ziarah. Ziarah, nanti. Ukti Nur ziarah. Kenapa hal uki? Alhamdulillah, bikhwan Ustaz. Hal tabakhti at-ta'am? Na'am, tabakhtu at-ta'am. Limadha tabakhti at-ta'am? Tabakhtu at-ta'am li... Lisihah. Lisihah, ataupun untuk kerana kewajipan. Kewajipan apa tahu? Li mas'uliyah. Ha? Li mas'uliyah. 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 Mas'uliyah itu kewajipan lah. Mas apa tak? Mas'uliyah. Mas'uliyah. Oh, mas'uliyah. Orang kata mas'ul, mas'ul tu kan. Yang bertanggungjawab lah, kewajipan lah. Ukhti Salimah, kaya fahalu? Alhamdulillah, Nabi khair. Hal amilti? Nak. Apa saya amilti? Adakah awak bekerja? Hal amilti? Oh, na'am. Na'am amiltu. Limadha amilti? Amiltu li fulus. Fulus boleh. Ataupun untuk kehidupan kan, kalau bahasa yang lebih lembut, ataupun untuk kehidupan, cari makan kita katakan. Li ma'isyah. Oh, ma'isyah. Ma'isyah ni kehidupan lah. Ma'isyah. Kepentingan ya. Untuk hidup lah saya. Untuk kehidupan. Kehidupan. Orang tanya kaifa al-ma'isyah. Gunakan macam mana kehidupan di sana. Dia ada memberi masuk macam mana kerja, macam mana makan, minum. Ma'isyah. Ma'isyah. Daripada Aish, Aish tu kehidupan. Aisyah orang yang hidup. Daripada ma'isyah kehidupan lah. Ukhti Ruzi, kaifa haluk? Saya. Ana bi khair, alhamdulillah. Rozi. Rozi, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal fa'alti al-hajj? Na'am, fa'altu al-hajj. Limadha fa'alti al-hajj? Fa'altu al-hajj al-ibadah. Li ibadah. Li ibadah. Ukhti Rubi, kaifa haluk? Ana bi khair, alhamdulillah.
Masyaallah. Hal sami'ti an-nasihah? Naam, sami'tu an-nasihah. Limadha sami'ti an-nasihah? Sami'tu an-nasihah li khair, li khair. Li khair, untuk kebaikan. Cantik, li khair. Cantik. Li khairin, untuk kebaikan. Ukhti Sharifah, kaifa haluk? Alhamdulillah bi khair. Hal hal zahabti ila suq? Naam, zahabtu ila suq. Limadha zahabti ila suq? Dahabtu ila suq. Untuk belah kan? Li ishtaraitu ini kan ha tu yang second kita nak buat li tasawuf tasawuf beli belah lah. Oh, kalau suq itu pasar, tapi kalau tasawuf kau ya tasawuf aku tasawuf itu dengan makna untuk membeli belah lah. Macam ni je ustaz. Tasawuf kau ya tasawuf aku tasawuf tafa'ala ya tafa'alu tafa'ul. Oh, wazan tu. Sin wauq. Tapi ada sabdu tu, tasawuq. Wow, ada sabdu. Tahajjud. Tawuk. Tasawuq. Tadabbur. Ta'allum. Ta'allum. Tasawuq tu shopping lah untuk membeli belah. Ukhti Nur Aida, kaifa haluk? Alhamdulillah ana bi khair. Hal fa'alti ar-riyadah? Naam, fa'altu ar-riyadah. Limadha fa'alti ar-riyadah? Fa'altu ar-riyadah li as-sihah. As-sihah, cantik. Ukhti Nur, ma kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bikhair. Hal akhasti al-liqah? Hal akhasti al-liqah? Akhazti. Akhaza ambil. Liqah vaksin. Hal akhazti al-liqah? Akhaztu lil-liqah. Limadha akhazti al-liqah? Akhaztu lil-liqah li-sihah. Sihah, boleh? Akhaztu al-liqah li-sihah. Sahih. Okey, ataupun untuk penjagaan kan? Li kalau penjagaan ni li al-wiqayah. Wiqayah tu untuk penjagaan lah. Ada pepatah Arab sebut. Al-wiqayah khairun min al-ilaj. Al-wiqayah khairun min al-ilaj. Menjaga itu lebih baik daripada ubat. Itu maksudnya kita berhati-hati itu lebih baik daripada ubat. Vaksin ni dia lebih daripada itulah. Untuk kita mengelak maksudnya. Vaksin tu apa? Hakos. Liqah. Lam qa alif ha. Liqah. Liqah. Panjang tu. Alif tu tak ada alif. Liqah. Saya panjang tu bukan mengada. Liqah. Tu. Ya pasti. Ukhti Nurzi, kaifa haluk? Astu. Ni khair, alhamdulillah. Hal tasaddaqti? Masa tasaddaqti? Hal tasaddaqti, adakah awak telah bersedekah? Hal tasaddaqti? Naam, sadaqtu. Tafa'ala, tafa'ala. Hal tasaddaqti? Tasaddaqtu. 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 Ada sabdu tu. Limadha tasaddaqti? Tasaddaqtu lillahi ta'ala. Itu bukan untuk siapa? Kenapa? Soalan yang kedua kenapa? Kalau liman tasaddaqti, kerana siapa awak? Lillah lah. Kenapa ya? Li ibadah. Li ibadah. Ataupun untuk menolong orang boleh juga. Untuk menolong. Lil musa'adah. Limusa'adah. Ukhti Musta'inah, kaifa haluk? Musa'adah. Alhamdulillah, ana bi khair. Hal kawaiti al-malabis? Naam.
Kawaitu. Al-Malaik. Ada satu. Kawaitu saja. Kawaitu. Kawaitu. Limadha kawaiti al-malabis? Kawaitu al-malabis li untuk kecantikan. Li ajmal. Li jamal panjang. Jamal. Allahu jamil wa huwa yuhibbul jamal. Jamal. Masyaallah. Ukhti Asma, kaifa haluk? Bi khair, alhamdulillah. Hal katabti? Katabti. Hal katabti. Naam, katabtu. Limadha katabti? Ustaz, tahu makna dulu nak jawab. Kataba apa makna kataba? List. Oh, bukan baca. Bukan baca. Kataba tulis. Kenapa awak tulis? Ya, saya tulis. Kenapa awak tulis? Katabtu li pandai apa? Nak pandai apa, Ustaz? Untuk ingat, untuk ingat. Untuk ingat. Li zikr. Zikr ingat li zikr. Li zikr. Katabtu li zikr. Ya, untuk ingat li zikr. Li zikr. Untuk ingatan. Ukhti Aziza, kaifa haluk? Alhamdulillah. Hal hal ta'allamti al-lugha al-arabiyyah? Hal ta'allam. Naam, ta'alamtu al-lughah al-arabiyyah. Limadha ta'alamti al-lughah al-arabiyyah? Ta'alamtu al-lughah al-arabiyyah li apa? Untuk faham Quran. Li faham tu li faham tu al-Quran. Faham tu. Li faham saja. Li faham al-Quran. Untuk memahami al-Quran. Sahih. Ketiga ya. Kaifa haluk? Alhamdulillah bi khair. Hal hal jalasti fil bait? Naam jalastu. Naam jalastu fi al bait. Limadha jalasti fi al bait? Jalastu fi al bait li li istirahat. Papa boleh. Jelas. Istirahat. Asihat. Boleh. Istirahat boleh ataupun untuk untuk penjagaan kan? Untuk penjagaan. Perlindungan. Ataupun untuk keselamatan. Cuba untuk keselamatan. Li. Li. Assalamualaikum. Li salama. Li apa? Salam. Salam untuk keselamatan. Li salam. Li salam. Li salam. Ukhti Kalsum, kaifa haluk? Salam. Alhamdulillah, ana bi khair. Hal zara'ti az-zahrah? Zara'ti bunga. Adakah awak tanam pokok bunga? Hal zara'ti az-zahrah? Naam. Apa zara'tu az-zahrah? Limadha zara'ti az-zahra? Zara'tu al-zahra li jamal. Li jamal. Cukup cantik kan? Ukhti Nur Ziyah, kaifa haluk? Alhamdulillah bi khair ustaz. Hal hal dafa'ti az-zakah? Na'am, dafa'tu az-zakah. Limadha dafa'ti az-zakah? Dafa'tu az-zakah li ibadah. Ibadah, sahih. Ukhti Sarima, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal nakahti? Na'am, nakahtu. Limadha nakahti? Nakahtu li ibadah. Nakahtu? Menikah. Kawin. Oh. Azuriat. Ada dekat kan? Ibadah. Ni ibadah. Ti Ruzi, kaifa haluk?
Alhamdulillah. Alhamdulillah Nabi khair. Hal hal zurti ahla qaryah? Ziarah Ustaz. Na'am zurtu. Na'am zurtu ila qaryah. Ahlu qaryah. Ahlu. Oh, orang kampung. Na'am zurtu ahlu qaryah. Limadha zurti ahli qaryah? Li zurtu zurtu ahlu qaryah li silaturahim. Masyaallah, jamin silaturahim. Ukhti Ruby, كيف حالك؟ انا بخير الحمد لله استاذ. هل شاهدتي التلفاز؟ نعم، شاهدت التلفاز. لماذا شاهدتي التلفاز؟ شاهدت التلفاز لي خبر Li khabarin. Ataupun li akhbar. Akhbar. Ataupun untuk maklumatlah. Li maklumat. Maklumat. Untuk maklumat. Saya tak jelas tadi. Wakti apa? Ucap albas. Al-khabar. Untuk maklumat. Tilfas. Tilfas tu TV lah. TV. Fas. Fasalam. Tilfas. Salam. Fa alif zai tilfaz. Oh tilfaz. Tilfaz tilfaz tu TV lah. Adakah kamu menonton TV? Kenapa? Oh. Kerana maklumat. Itu juga. Ukhti Sharifah, hal sami'ti ughniyah? Sami'tu nasyid. Sami'tu nasyid. Limadha sami'ti nasyid? Sami' tu nasyid. Ana uhibbu nasyid. Kerana nak untuk seronok kan? Litafrih. Tafrih kalau farih tu gembira kan? Untuk mengembirakan, untuk enjoy, untuk seronok lah. Litafrih. Tafrih tu untuk happy-happy lah. Litafrih. Ustaz lepas li tu guna masdar. Ni yang kita ambil itu semua masdar. Li ziarah, li silaturahim, li tafrih, li ibadah, itu semua masdar. Tapi li tafrih kalau kita nak gunakan suka sangat? Untuk suka-sukalah, untuk suka-suka. Tafrih. Atau kerana saya suka sangat, itu nanti itu dah ada jadi bentuk fi'il. Ni kita ambil bahan masdar itu. Ni semua yang kita ambil itu masdar. Waktu itu Nuraida, kenapa halu? Alhamdulillah ana bihal. Hal takalamti bil lughah al arabiyah? Naam, takalamtu al lughah al arabiyah. Limadha takalamti bil lughah al arabiyah? Takalamtu al lughah al arabiyah li takalam. Okey, untuk kemahiran li li apa? Li boleh juga. Tengok. Li maharah atau li fasahah. Dua. Untuk kemahiran li maharah. Maharah. Untuk kemahiran. Atau untuk kefasihan li fasahah. Fasahah. Itu semua masdar. Ukhti Nurma, kaif haluk? Alhamdulillah Ustaz. Hal hal labisti al-libas? Naam, labistu al-libas. Limadha labisti libas? Labistu libas. Untuk aurat. Li tawaf. li satri al-aurah. Satri. Labistu li labistu li hijab.
Lil hijab. Asai. Hijab tu pun tutup jugalah. Sitar tu menutup. Satar ya? Tu dah PL dah. Sekarang ni nak ambil masdar. Lisatri, satara yasturu satrun. Satri. Lisatri laura. Satri. Satri laura. Lisatri. Satri laura. Satar al-aura. Satara yasturu. Satara yas. Satara yasturu satrun. So ambil satrun lah. Lisatri laura. Satri. Ukti Nurzi, كيف حالك؟ Ukti Nurzi, صوت صوت. هل لبستي الساعة؟ نعم، لبست الساعة. لماذا لبستي الساعة؟ لبست الساعة ل untuk menjaga waktu. Lihifzi? Lihifzi? Lihifzi waktu. Lihifzi al-waktu. Untuk menjaga waktu. Ukti Musta'inah, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bikhair. Hal istarahti? Naam, istarahtu. Limadha istarahti? Istarahtu li as-sihah. Li sihah boleh ataupun untuk menguatkan badan kan? Li taqwiyah. Taqwiyah. Daripada wazan fa'ala yufa'ilu qawwa yuqawwi taqwiyah. Taqwiyah. Qawwa yuqawwi. Qawwa yuqawwi wazan fa'ala yufa'ilu. Huru asalnya qawi lah. Qawi itu kuat. Untuk menguatkan badan. Ada tasdik ya. Qawwa yuqawi. Ada satu. Qawwa yuqawi. Qawwa. Yuqawi. Ukhti Asma, kaifa haluk? Alhamdulillah, bikhair. Okey, sekarang ni ya. Kita buat li ni. Li ni, kita campur dengan fi'il mudhari. Adakah awak dah masuk bilik? Ya, saya dah masuk bilik. Kenapa awak masuk bilik? Kerana saya nak tidur. Hal dakhalti al-ghurfah? Naam, dakhaltu al-ghurfah. Limadha dakhalti al-ghurfah? Dakhaltu al-ghurfah li'ana. Li'ana. Itu panggil lam uta'lil, Ustaz. Dia panggil lam tu lam nasab. Lam ta'lil. Lam nasab. Lam nasab kan. Tadi tu lam tu lam huruf jar. Tadi jam lam huruf jar yang kita ambil itu adalah masdar selepas li tadilah. Adapun ni adalah lam li ni, itu dia panggil lam nasab. Dia hanya masuk pada fi'il mudhari' saja. Lam nasab. Ukhti Asma, kaifa haluk? Alhamdulillah bikhair. Tabakhti al-futur? Naam, tabakhtu al-futur. Limadha tabakhti al-futur? Tabatu al-fatu li... Untuk saya nak makan. Li makan. Li atau li makan makan akalaya kulu. Akulu. Li akulu. Ha, cuma kawan-kawan, bila masuk lam li akulu. Ya kula. Di atas, di atas. Di atas. Itulah. Itulah yang namanya lam nasab. Sebab tu dia panggil nasab. Nasab ni baris atas lah. Dia atas, membaris lepas. Ataskan fi'il mudhari'. Yang dalam keadaan biasa fi'il mudhari' akulu, azhabu, arji'u. Tetapi bila masuk lam, akula, azhaba, arji'ah. Sama ada nak bagi bunyi, tak bagi bunyi, terpulang lah. Kalau nak bagi bunyi, li'a akula. Kalau nak rasa, sila bagi bunyi. Kalau tak, matikan boleh. Li'a akul pun boleh juga. Akul. Akula. Kalau nak rasa fi'il mudhari' tetapi baris hadapan. Bagilah bunyi li'a kula. Ukhti Azizah, kaya fahalu? Alhamdulillah, Nabi Khoi. Hal raja'ati ila al-Qaryah? Naam, raja'tu ila al-Qaryah. Limadha raja'ati ila al-Qaryah? Raja'tu ila al-Qaryah li Ya, kaya mudhari'. Zara yazuru. Li az-hura. Di atas. Azura. Li Azura. Untuk ziarah siapa? Li Azura. Li Azura Al-Qaryah. Al-Qaryah, jamin. Ukhti
Gaya. Kaif halu? Alhamdulillah, bikhair, Ustaz. Halu, darastu al-tajwid? Darastu al-tajwid. Naam, darastu al-tajwid. Limaza darastu al-tajwid? Darastu al-tajwid li... Untuk saya baca Quran. Li korak... akrotu, akrok. Di akrok, okey. Akrok. Pandai tadi apa? Saya baca apa? Untuk saya membaca, li akrok. Baca, li akrok. Setiap hari. Al-Quran. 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 Li akrok, Al-Quran. Kalau nak rasa kan, li akrok. Oh, ya aku ah. Aku ah. Aku ah. Aku ah. Alhamdulillah, ana bil khair. Hal tawadda'ti? Na'am, tawadda'tu. Kenapa tawadda'ti? Tawadda'tu? Tawadda'tu. Li usalli. Ukhti Nur Zia, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal hal fa'alti al-umrah? Na'am, fa'altu al-umrah. Limadha fa'alti al-umrah? Fa'altu al-umrah li cina ya, ibadah cina. Ibadah kan, ta'abbada ya ta'abbadu. Oh, ata'abbadu li ata'abbada li ata'abbada. Ta'abbada ya ta'abbadu, ta'abbud itu beribadahlah, beribadah. Ta'abbada. Ukhti Sarima, kaifa haluk? Alhamdulillah bil khair, Ustaz. Hal amilti? Na'am, amiltu. Limadha amilti? Amilti li. Amiltu li. Okey, untuk saya nak hidup. Asha ya'ishu. Aishu. Sekali lagi. Sekali lagi. Limaza amilti? Amiltu li ya'ishu. Li saya. Li? A'ishu. Ya'ishu. Li a'ishu atau li a'isha? A'isha. Oh, ya. Ataupun untuk saya nak khidmat kan? Saya kerja untuk saya nak khidmat. Okey. Khadama yakhdumu. Li? A'isha. Untuk berkhidmat khadama yakhdumu li akhduma sahih untuk saya nak berkhidmat ya akhdum. Ukhti Rozi, kaifa haluk? Alhamdulillah, nabi khair. Hal hal fa'alti ar-riyadhah? Na'am, fa'altu ar-riyadhah. Limadha fa'alti ar-riyadhah? Fa'altu ar-riyadhah. Untuk saya nak menjadi sihat. Menjadi. Li as-sihata. Okey, untuk saya menjadi ya. Li akun kana yakunu akuna li akuna asihah
Itu kalau untuk saya menjadi kesihatan. Untuk saya menjadi orang yang sihat. Li akuna sahihah. Li akuna sahihah. Untuk saya menjadi orang yang sihat. Li akuna as-sahihah. As-sahihah ya Ustaz. Sahih, sahih. Perempuan. Sahihah. Sahihah. Sahih ni ada dua makna. Satu dengan makna betul, satu dengan makna sihat. Sihat. Untuk saya menjadi sihat. Aku nu. Dirubi kan halu. Ana bihair alhamdulillah. Sahihah. Syaribti alma? Naam, syaribtu alma. Limadha syaribti alma? Syaribtu alma li untuk saya jadi apa? Untuk saya jadi kuat. Jika menjadi apa menjadi? Untuk saya menjadi. Kana yakuna. Li takunu. Li takunu untuk awak jadi, saya jadi. Li akunu. Kuat. Kawiyah. Kawiyah. Kalau laki qawi, kalau perempuan qawiyah. Qawiyah. Menjadi. Jadi apa jadi? Kana yakunu. Kana yakunu. Saya menjadi akunu. Masuk lam li akuna. Ukhti Sharifah, kaif halu? Alhamdulillah bi khair. Hal katabti? Hal katabti? Tulis. Oh, aktabti ya. Hal katabti? Naam. Katabti. Katabtu. Katabti al. Naam, katabtu. Tuti-tuti je. Oh. Naam, lagi, hal katabti? Naam, katabtu. Tik. Lima za katabti? Katabti. Katab tu. Untuk saya nak ingat. Li Adrus boleh. Cantik, Li Adrus boleh. Atau untuk saya nak ingat kan. Zakara Yazkuru. Li Azkuru. Cantik. Masya Allah. Ukhti Nur Aida, kaifa halu? Alhamdulillah, Nabi Hail. Hal tasaddaqti? Naam tasaddaqtu. Limadha tasaddaqti? Tasaddaqtu li untuk tolong orang lain. Tolongkan sa'ada yusa'idu. Sa'ada yusa'idu. Sa'idu. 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 Orang lain. Ataupun orang fakir. Li al-miskin. Miskin. Li usaid ataupun li usaida miskin. Sahih. Ukhti Nur, maka apa halu? Alhamdulillah, Nabi Hai, Ustaz. Hal zahabti ila suq? Zahabti ila suq. Naam, zahabtu ila suq. Limadha zahabti ila suq? Zahabtu ila suq li membeli belah tadi. Nak beli. Untuk beli keperluan dapur. Li? Ashtaria. Tawasuk. Keperluan dapur. Keperluan dapur. Asas. Lid. Asas al-matbak. Biasa asas. Asas al-matbak. Al-matbak. Asas al-matbak. Di Ashtaria asas al-matbak. Cantik. Ashtaria asas al-matbak. Li Ashtaria. Kaifa halu? Astaria asas al-matbah. Man ustaz? Ukhti Nurzi. Kaifa halu? Abi khair alhamdulillah. Hal Hal sami'ti al-kuliah? Sami'tu al-kuliah. Li Hal sami'ti al-kuliah? Na'am, sami'tu al-kuliah. Limadha sami'ti al-kuliah? Sami'tu al-kuliah li ad-darasa
Li ad-dirasah, cantik. Ukhti musta'inah, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal hal ishtaraiti al-bayt? Naam, ishtaraitu. Limadha ishtaraiti al-bayt? Ishtaraitu al-bayt li... Untuk saya nak duduk. Saya nak duduk. Li abqa. Boleh? Ataupun duduk-duduk, menetap. Sakana yaskunu. Oh, okay. Li askuna. Dalam rumah. Li askuna fil bayt. Yaskuna fil bayt. Sahih. Kalau abqa abqa yabqa tu kan, li abqa. Abqa yabqa tu untuk menetap. Untuk saya menetap ke rumah. Boleh juga. Sa'abqa fil bayt tu? Saya sa'abqa ni saya akan kekal di rumah. Saya tak pergi mana-mana lah. Abqa yabqi. Boleh? Boleh juga. Li abqa fil bayt. Manala azhab ila ayi makan, abqa fil bayt. Saya tak pergi mana-mana. Saya hanya duduk di rumah. Saya hanya menetap. Menetap di rumah. Tapi kalau nak tanya orang kan, awak menetap di mana? Aina taskunu? Aina taskunu? Aina taskunu? Sakana yaskunu? Aina taskunu? Dia pakai sakana yaskunu? Sakana. Jadi ni kan, ni pun boleh juga kita buat nak cara nak jawab. Sama ada kita tadilah untuk kerehatan, untuk apa kita katakan? Askunu fi bayt. Ukhti Asma, sekarang ini kita cuba cari masdar ya. Jom kita cari masdar. Jom kita cari masdar. Kalau saya sebut belajar, masdar dia apa? Kalau saya sebut masak, masdar dia apa? Jom sebut masdar. Ukhti Asma. Pergi. Masdar dia. Pemergian. Zahab. Zahab. Oh, dia panjangkan. Bukan. Pemergian. Zahab. Ukhti Azizah. Pendengaran. Pendengaran. Sam'un. Sam'un. Ukhti Rubi. Ukhti Gaya. Pengetahuan. Ilmun. Ilmun. Cantik. Nanti kita nak buat kan? Lil ilm, al ilmu, ilmi, ilmukah. Yang penting ilm. Itu adalah kata terbit. Ukhti Kalsum. Tidur. Now. Sahih. Ukhti Nurziah. Kerehatan. Kerehatan. Atau rehat. Istiraha. Ukhti Sarima. Mengajar. Mengajar. Taklim. Mengajar. Taklim. Macam kerja saya mengajar. Amali taklim. Taklim tu mengajarlah. Kalau allama yuallimu itu dah fi'il madhi dan mudhari. Ini kita ambil kata terbit. Ukhti Rozi. Ibadah. Ibadah. Dia tak jadi macam ilmu tadi ustaz. Nenek ibadah. Ukhti Rubi. Ibadah je. Lagi sekali Ustaz, mana tahu Ustaz? Apa dia? Puasa. Oh, puasa. Puasa saum. Saumun. Ukhti Sharifah. Menulis. Kitabah. Kita apa menulis?
Kitab. Bukti. Kalau kitab itu tulisan, itu kitab-kitab lah. Kitab. Tapi kalau menulis atau penulisan. Bukti Nur Aida. Pulang. Pulang. Jahat. Tu pergi, pulang. Pulang. Pulang kan? Rajak. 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 Rajak tu dah dia telah tu fi'il madhi. Rujuk. Rajak on. Rujuk. Rajak on. Ataupun rujuk. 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 Oh, tu boleh rujuk. Waktu Nur, Mak. Kehadiran. Kehadiran. Hadirat. Hudur. Hudur. Hadirat. Ya, Ustaz, hudur. Saya Ustaz, hudur. Hudur. Ini Nurzi. Kefahaman. Kefahaman isfaham. Faham, fahim. Faham juga, faham tu. Masih tengah je. Fahim. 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 Saya ambil yang senang-senang je. Perhimpunan. Perhimpunan jamaah. Jamaun. Istimah perhimpunan. Okay, kita ambil mandi dan mudhari ya. Ambil mandi dan mudhari. Makan akan layak. Jom semua minum. Mandi dan mudhari. Minum. Minum. Minum ashrab. Mandi dan mudhari. Mandi dan mudhari. Sekejap, Ustaz. Syariba ya. Syariba. Yashrabu. Yashrabu. Ini maknanya dia telah diakan. Ukti Azizah, belajar. Darasa yadrusu. Sahih, Ukti Gayah. Tulis. Kataba kitabu. Kataba yang tubu. Yang kedua dia mesti ya. Kataba yang. Baca. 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 Ya. Ana. Ukti Kalsum. Membaca. Ukti Kalsum. Qara'a. Qara'a yaqra'u. Jamin. Ukti Nurzia. Dengar. Dengar. Sami'a yasma'u. Jamin. Ukti Sarima. Tahu. Tahu. Tahu apa saya? Tengok, alamak. Tahu. Kalau pengetahuan, ilmu. Soal itulah. Alimah ya'lamu. Ukhti Rozi. Sembahyang. Salla yusalli. Ukhti Rubi. Ini tahu. Ini kalau orang tanya kita atau kita nak beritahu orang lain atau kalau kita buka kamus macam inilah dia tulis. Makan akal layak dulu. Minum syariba yasrabu. Kalau orang tanya kita makan apa makan, jawablah akal layak dulu. Ukhti Rubi. Pulang. Pulang raja'a yajri'u. Yarji'u. Raja'a yarji'u. Ukhti Sarifah. Duduk. Jalasa. Suara. Duduk. Jalasa. Ukhti Sarifah. Duduk. Tak dengar. Oh, ingatkan siapa. Okey. Duduk. Jalasa yajlisu. Ukhti Nur Aida. Bercakap. Takalama ya takalamu. Kurma. Mati. Mata yamutu. Mata yamutu. Sahih. Mata yamutu. Ukhti Nurzi berpindah. Pindah
Intakala yang takilu. Sama tapi kalau kita sebut intakala ila rahmatillah, itu dengan makna matilah, mata yang mutulah. Kalau kita nak buat bahasa lembut, kita buatlah bahasa yang ada doa, kita sebut intakala fulan ila rahmatillah. Intakala fulan ila rahmatillah. Tapi kena ada ila rahmatillah. Tapi kalau intakaltu min Pera ila Selangor, itu dengan makna berpindah sungguhlah. Ukhti musta'inah. Memberi. Memberi. Apa yu'ti. Apa yu'ti. Apa yu'ti. Apa yu'ti. Apa yu'ti. Sahih. Taib ilahuna. Ilahuna barakallahu fikum. Masya Allah. Masya Allah. Terima kasih, Pak. Masdar memang mencabar. Masdar banyak adanya. Tapi kalau kita boleh guna masdar, level kita memang naik. Percakapan kita dia akan naik level dia. Dan bila kita boleh bercakap masdar, memang percakapan kita jadi ringkas. Tapi dia ada wazan, berapa wazan? Ustaz, dia ada wazan. Ini bukan wazan. Ini dengar tadi. Cuma kedudukan dia nombor tiga lah. Maksudnya madi, mudhari, masdar. Madi, mudhari, masdar. Liziarah, liistirahah, linnaum, untuk berehat, untuk tidur. Lil'amal, lil'ma'isyah. Boleh juga, lil'fulus, lil'khidmah, lil'ta'lim. Yang beli tu dia panggil masdar lah, Ustaz. Ha? Yang li semua tu dengan perkataan tu masdar. Selepas li tu semua masdar. Dan li masdar tu kan li tu dia panggil lam huruf jar lah. Li naumi, lil istirahati, lil khidmati, lil ma'isyati. Kalau nak ikut baris lah. Yang tadi Ustaz, yang lam dengan mudarik tadi Islam taklil ya? Lam tu dia panggil boleh juga. Nasab. Lam nasab. Nasab. Taklil kemudian dia nasab. Nasab. Lam nasab. Nasab. Harf nasab. Lam harf ja. Di azu. Sahih lam ta'lil. Sahih. Allah yahfazukum wa yahfazuna jami'an. Masyaallah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum. Untuk berjumpa kawan kan? Untuk berjumpa kawan. Liliqa' sadiqi. Liliqa' sadiqi. Liliqa' tu untuk berjumpa lah. Macam kenapa awak pergi ke Keram? Kenapa awak balik kampung? Al raja'ati ila qarya. Naam raja'tu. Limadha raja'ati? Raja'tu ila qarya liliqa' al usrah. Untuk berjumpa keluarga. So liliqa' tu juga masdar. Ini pun mesti juga. Uslah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin. Okay.
Ya, halukum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wazan. Tadarrabu ala al-wazan. Tadarrabu ala al-wazan. الماضي والمضارع والمصدر ماضي مضارع والمصدر واسم فاعل واسم مفعول اسم فاعل اسم فعل يفعل فعل فاعل مفعول فعل يفعل فعل فاعل مفعول اختي مستعينة كتب كتب يكتب كتب يكتب كتابة كاتب مكتوب مكتوب أختي حليفة قرأ قرأ يقرأ قراء قارئ يقرأ مقروء صحيح قرأ يقرأ قراء أختي نورزي ذهب ذهب يا ذهب ذهب يا ذهب الذهب زاهب زاهب مز ذهب يذهب مذهب مذهب مذهوب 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 يا حاج رملي لبس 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 يلبس لبس يلبس لبسون لبسون labis oh labis mulab mulabas ke sa malbus oh malbus Allah assalamualaikum waalaikumsalam assalamualaikum ukhti nurzia abada ya budu abid abada ya budu abdun abidun ma'budun ma'bud panjang ma'bud. Ataupun abada yang abudu ibadah pun boleh juga oh, ibadah haj hamzah hadara hadara yahduru mati mudhari mudhar hadara yahduru hadrun ataupun hudur hadrun atau hudur hadir hadir mahdud hadir mahdud mahdud say mahdud ukhti musta'ina aha daraba daraba yadribu darbun darib madrub ukhti halifa qatala qatala yaqtulu qital qatil maqtul qatala yaqtulu qatl qatl aw qatal qatala yaqtulu qatl qatlun qatilun maqtulun nah sebut macam tu pun boleh qatl ataupun qatilun boleh sebut apa habis ukhti nurzi aha jalasa jalasa yajlisu jalasa yujal julus atau jalsun jalsun jalis majlus majlus dia ada satu bentuk yang kadang-kadang bunyi jalsah sam'ah darbah sam'ah naumah kalau macam tu kan ada ta bulat ujung dia tu kan itu maknanya satu kali oh jalsah tengok saya tidur satu kali dan sekejap saya tidur sekejap nimtu naumatan oh naumatan ada ta bulat ujung nimtu naumah maksudnya apa saya tidur sekejap ataupun saya tidur satu kali tidur sekejaplah saya pukul dengan satu kali pukulan darab tu darbatan oh kalau tidak ada tambah kita tak ada tapi nak menunjukkan satu kali kalau oh maknanya kalau macam
So macam tadi kan, jalan saya jelisu jalsun ataupun julus. Tapi kalau saya duduk satu kali saja, jalas tu jalsah. Macam orang katakan, kita sekarang dalam jalsah. Kita dalam satu majlis. Ustaz, itu sama dengan maf'ul mutlak Ustaz ya? Ha, maf'ul mutlak. Ya, maf'ul mutlak ya. Tapi kalau maf'ul mutlak Ustaz, kalau darbun pula, dia jadi sepukul-pukulnya Ustaz kan? Betul. Memang satu, memang sepukul-pukulnya. Sudah-sudah dia kalau maf'ul mutlak ni kan dengan makna bersungguh-sungguh. Betul lah. Tetapi satu kali saja. Oh, apa pun dia sekali itulah Ustaz ya. Sekali itu je. Sekali je. Okey, okey. Okey. Dia fahamkan. Macam juga menunjukkan satu macam tamrun. Tamrun tu boleh jadi banyak tu. Tapi bila tamratun. Tamrah tu, letak bulat itu sebiji tamar saja. Itu yang Nabi sebutkan ittaqun nara walau bisyiqqi tamratin. Walau bisyik tamrah, takutlah api neraka, bersedekahlah kamu walaupun dengan separuh buah kurma. Separuh sebiji buah kurma. Bukan separuh buni. Bukan separuh udang. Separuh daripada sebiji. So sebiji itu Nabi sebut, walau bisyik tamrah. So tamrah itu dia sudah jadi makna sebiji. Ustaz, dia tamar buta ya? Ada tabulat tamar buta. Buta. Kalau dorban tak jadilah kan? Dorban dia jadi sekarang maf'ul mutlak. Boleh juga. Dorab tu dorban. Boleh? Boleh tak? Tapi kalau dorban. Kita nak menunjukkan satu kali saja pukul. Satu kali tapi sepukul-pukul je lah. Dia satu kali pukul saja. Macam mana Ustaz cakap tadi? Saya pukul satu kali saja eh. Dorab tu dorbatan. Dorbatan. Oh, masih ada tan lah. Tak bulatlah. Dorab tu dorbah. Tapi kalau saya pukul berkali-kali lah barangkali. Dorab tu dorban. Oh, okey. Kota mabuta. Yes, okay. Syarat ni mesti tamar buta lah ya? Mesti tamar buta. Ya Haji Ramli. Malam, Ustaz. Khalaqa. Khalaqa yakhluku khalqun khaliqun makhlukun. Makhluk. Makhluk. Alimah. Alimah. Ya'lamu. Ilmun. Alim. Maklum. Maklum. Ya Haji Hamzah. Arafah. Arafah. Ya'rifu. Arif. Ma'ruf. Ma'ruf. Ukhti musta'inah. Fattaha. Fattaha. Yufattihu. Fattaha saja. Fattaha. Oh, fattaha. Fattaha yaftahu. Fattahun. Fatih. Maftuh. Maftuh. Ukhti halifah. Dakhola. Dakhola. Dakhola yadhulun. Yadhulun. Dukhul eh. Dukhul boleh. Dakhulun pun boleh. Dukhul. Dakhilun. Mahdulun. Madkhulun. Madkhulun. Madkhulun, sahih. Ukhti Nurzi. Jama'ah. Jama'ah ya jama'u. Jami'ah. Jama'ah ya jama'u jam'un. Jama'ah ya jama'u jam'un. Jami' majmu'. Ya Haji Ramli. Naam Ustaz. Sami'ah. Sami'ah yasma'u sam'un. Sami'un mas'un. Masmu. Ukhti Nurzia. Hamida yahmadu. Hamdun, Hamidun, Mahmud. Mahmud. Ya Haji Hamzah. Nasar. Nasaro. Yansiru. Nasaro yansuru. Nasaro yansuru. Nasrun. Nasir. Mansur. Mansur. Tengok ah, ni madi dan mudhari dan masdar ya, dia berterabur, dia tak ada acuan.
Ini tak ada acuan, memang tak ada acuan. Af'ala, fa'ala, tafa'ala, itu baru ada acuan. So, tak apalah. Ini nombor satunya. Kosong. Dia panggil mujarrad. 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 Dafa'a. Dafa'a, ya dafa'u, daf'un, dafi', madfu'. Bayar. Ukhti Halifah. Aha. Wasala. Wasala, yarsilu, waslun. Wasilun, masulun. Mausulun. Mausul. Isi mausul. Orang kata isi mausul. Mausul. Ah, ukhti Nurzi. Aha. Hafizah. Hafizah yahfizu hafs. Hafs. Hafizah yahfazu hifs. Hifs. Hafizah yahfazu hifs. Hafiz. Mahfuz. Ya hajram. Tahara. Tahara yutahiru. Tahara yataharu. Tahara yataharu. Tahrun. Tahirun mutahharun. Tahirun matahurun. Oh, matahurun. Masya Allah. Tahira, tahara yathuru. Saya rasa tahara yathuru, tuhrun. Tuhrun, tahara yathuru, tuhrun. Tahirun, matuhu, mahtur. Matuhur. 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 Dibersihkan, sahih. Ukti Nurzi. Kariha. Nurziah, Nurziah. Kariha. Kariha, iya. Kariha. Yakrohu. Kariha yakrohu. Karhun. Kurhun. Kurhun. Karihun makruhun. Makruh. Sahih. Ya Haji Hamzah. Baik, Ustaz. Dakhala. Nah, dah sudah tadi. Fataha. Akhoza. Akhoza. Yakhizu. Akhzun. Akhzun. Okey, cantik. Akhiz. Ma'khuz. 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 Ukti Musta'inah. Hello. Ini kita ambil yang semuanya huruf ni sihat. Kalau ada sakit, oh, kita pun sakit. Sakoto. Sakoto. Sakoto, yes. Satokun. Satokun, okay. Satokun. Sakoto. Sakit. Sakit. Sakit maskut. Maskut. Qata'a ya hali ukhti Halifa. Qata'a. Qata'a, qata'a. Toy qata'a. Potong. Qata'a, qata'a, qata'a yaqtu'u qat'un qati'u maqtu'un. Maqtu'. Ukhti Nurzi. Ghassala. Ghassala yaghsilu ghasil. Ghassala yaghsilu ghaslun. Ghaslun. Ghassala yaghsilu waslun. Ghasil. Maghsul. Maghsul. Sahih. Ya Haji Ramli. Mana'a. Mana'a yamna'u. Man'un. Man'un. Okay. Mani'un. Dilarang, dilarang. Mamnu, mamnu. Mamnu, mamnu, dilarang. Mana ai, mana ai? Mana? Mamnu, dilarang.
Kalau halangan atau larang benda yang menghalanglah, menghalang mania. Ukhti Nurzia. Najaha. Najaha yanjihu. Najaha yanjahu. Yanjahu, najaha yanjahu, najhun. Najhun, najihun. Manjuhun. Manjuhun. Kalau najih biasa dengar manjuh jangan-jangan. Okey, ukhti musta'inah. Ghalaba. Ghalaba. Ya ghalaba. Bila ghalaba. Ghalaba yaghlibu. Maghlub. Ghalib. Ghalaba yaghlibu ghalbun. Ghalbun. Ghalaba yaghlibu ghalbun. Ghalib. Maghlub. Ghalib menang, maghlub kalah. Tapi kalau ghalaba maksudnya mengalahkan. Menguasailah. Ghalabtu, saya telah mengalahkan. Ghalib menanglah, maghlub kalah. Ukhti Halifah, masya-Allah. Sabar. Sabar. Okey, sabar. Sabar ya sabiru. Sabrun, sabirun, masburun. Masbur. Sahih. Ukhti Nurzia. Radia. Ini ada ujung sakit. Radia. Yardi'u. Radia yardo. Yardo. Radia yardo. Rido. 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 Rodi. Rodin. Rodin. Mardu. Mardo. Oh, mardo. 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 So, radia yardo rido. Ukhti Nurzi. Ghadiba. Ghadiba. Ya ghadiba yaghdibu. Ghadiba yaghdabu. Ghadiba yaghdabu ghadbun. Ghadib maghdu. Maghdu. Karena Nabi sebutkan la taghdab. La taghdab. Daripada ghadiba yaghta. Ya, ya hajrun bi. Qabila. Qabila yaqbil. Qabila yaqbalu. Qabil. Bukan. Qabila yaqbalu. Qablun. Qablun atau qabulun. Qabul ataupun qablun. Qabilun maqbul. Maqbul. Sahih ya Haj Hamzah. Tabak Ustaz. Aha. Wadu'a. Wadu'a yadu'u. Wadu'a yadu'u. Letak. Wadu'a yadu'u. Yadu'a. Wadu'a yadu'u. Yadu'un. Okey. Dia punya masdar kan? Wadu'un. Wadu'un. Masdar ada wadu'un. Wadu'un. Wadi' wadi' muwa mau wadu' wadi' muwa maudu' maudu' ya Allah maudu' maudu' okay, wada'a letak eh. So wada'tu al-kitab ala al-maktab contohnya lah wada'tu al-kitab ala maktab ad'u al-kitab ala maktab so wada'a tu letak eh. Wada'un tu letaklah letak. Namun wada'un ini juga digunakan pada dengan makna kedudukan. Macam orang tanya kan, macam mana kedudukan di sana? Macam mana kedudukan di sana? So kita boleh tanya kaifa al-wada' hunaka. Oh, kedudukan. Ha, macam mana kedudukan, keadaan? Kaifa al-wada' hunaka. Keadaan. Maksudnya kaifa al-ahwal hunaka. Macam mana keadaan-keadaan di sana? Kaifa ahwal hunaka. Kaifa al-wada' hunaka. Al-wada' tu daripada wada'a yada'u lah. Macam mana keadaan di sana?
Maudu' pula, maudu' tu kalau dalam ilmu karangan, tajuklah. Maudu'. Tajuk, ya, maudu'. Dalam ilmu hadis pun, maudu' dipakai juga pada menunjukkan topik. Ilmu hadis tu, hadis kena letak, maksudnya kena buang. Oh. Hadis tu tak boleh pakai maksudnya. Hadis tu tak terangkat lah. Tak terangkat darjat dia boleh pakai, tak boleh pakai. Tak, hadis tu letak, letak bawah terus. Hadis maudu'. Oh. Tak, Hasan, tak kenal hadis maudu', maudu'. Tak boleh pakai lah. Hadis terangkat. Hadis tu tak boleh kata hadis lah. Tak boleh hadis lah. Hmm. Su kan Ustaz? Ha? Palsu kan? Su lah. Istilah lain hadis palsu lah. Bahasa Melayu kita hadis palsu lah. Tapi kita bincang dari sudut bahasa ni sebab wada'a tu kan dengan mana letak. Letak. Apa kaitan hadis palsu dengan letak? Kan? Hadis palsu tu diguna perkataan maudu' yang maknanya letak. Kerana hadis tu orang tak angkat buat aku jadi hujah. Bukan sebab orang tak angkat. Orang letak bawah. Tak hadis tu palsu. Bukan hadis lah maksudnya. Hadis palsu diketahui dulu palsu ataupun sekarang ni pun tak ada dalam kitab. Masah palsu. Tu kita panggil bermaudu' lah Ustaz eh? Hadis maudu' lah. Sama ada memang dapat detect awal-awal dulu ataupun tanya-tanya rupanya yang meriwayat pun tak ada. Dia kata mimpi je. Ah. Kata Rasulullah. Dia sandarkan kepada Rasulullah kan. Itu palsu lah tu. Mesti mustahil lah. Hamilah. Hamilah. Yahmalu. Hamlun. Hamil. Mahmul. Mahmul. Sahih. Dengan makna bawa. Sahih. Mesti halif lah. Cuma hamil tu orang mengandung, orang perempuan pun disebut hamil. Tak perlu hamilah. Sebab yang mengandung tu hanya orang perempuan saja. Tak perlu dah. Tapi kalau ada, okey juga. Boleh je. Zaujati al-an hamil. Jadi, kalau kita nak sebut zaujati, isteri kan perempuan hamilah lah. Itu maknanya betul dari sudut tu. Tetapi dari sudut lain, bahasa Arab ni dia ada kelonggaran. Dia boleh faham dah orang lelaki takkan dalam hamil. Sudut fakta lah, tak wujud. Zaujati hamil, boleh dah. Masya Allah. Ustaz, ini soal. Ini apa ni yang Al-Baqarah ayat 286 kan? Wala tahmil alaina. Lepas tu, wala tuhammilna. Wala tahmil alaina, jangan kamu letak wala tuhammil ma la taqata lana nabi kan satu ada wala tahmil alaina itu satu ada ala satu lagi wazan fa'ala tapi tak ada ala juga yang the first one tu tahmil alaina isran beban jangan kamu beratkan kami dengan perkara yang kami tak mampu wala tahmil alaina ma la taqata lana nabi. Okay. Jangan kamu beratkan ke atas kami. Yang wajibkan satu lagi itu, jangan pikulkan. Tuhamilna. Diberatkan. Satu lagi wala tuhamilna. Satu lagi. Diberatkan tu. Tuhamilna ma la taqata lana bih. La tahmil alaina isran. Ini majhul ya. Tuhamilna. Majhul. Majhul. Bukan majhul. Dua-dua maklum. Tuhamil. Amma la yuhamilu. Tuhamil wazan fa'ala. Tuhamil. Semua maklum. Ya. Maklum ya. Sorry. Kalau majhul tuhamil. Cuma satu dengan makna memberati, satu lagi dengan makna apa lagi membeban macam mana kan. La tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazi, jangan kamu berat. Itu kena tengok tafsir. Tuhamil. Ya. Tafsir satu dikata beban, satu lagi pikul. Ya. Boleh. Dia satu tu tuhamil tu membeban tu ustaz kan. Wala tahmil alaina kalau tengok kepada ayat tu kan. La tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladziina min qablina. Dengan kamu bebankan kami dengan kamu kenakan kepada kami dosa-dosa yang tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladziina min qablina. Beban yang seperti engkau telah bebankan ke atas orang-orang sebelum daripada kami. Tahmil alaina wala tuhammil alaina wala tuhammil ma la tuhammil ma la la tuhammilna la tuhammil ma la taqata lana
yang lebih kurang maknanya. Tapi ada makna. Nanti kita tengok tafsir insyaAllah. Baik. Cantik tu kalau tengok tafsir sudah tentu ada perbezaan. Ukhti Halifah, masyaAllah. Ustaz Zina li dukul. Ustaz Zin? Li dukul, is it? Tak balik. Lil khuruj. Lil khuruj. Terbalik. Lil khuruj. Cantik, insyaAllah. Ustaz Zin lil khuruj. Sahih. Okay. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Ukhti Halifah, masyaAllah. Aha. Wa'ada. Wa'ada. Ini sakit awal. Wa'ada ya'udu. Ya'idu. Saya kata sakit. Wa'ada ya'idu. Ya'idu. Wa'ada ya'idu. Ya'idu. Wa'adun. Wa'idun. Wa'idun. Ma'ud. Wa'ada janjilah. Janji. Wa'adu saya berjanji. Wa'ada ya'idu. Wa'adun. Al-wa'adu perjanjianlah. Wa'id mau'ud. Mau'ud itu dijanjikan. Macam mau'ud. Yaumul mau'ud. Hari yang dijanjikan. Ya Haji Rami. Masya Allah. Amin Ustaz. Nazara. Nazara. Yanzuru. Nazrun. Nazirun. Manzurun. Manzur. Panjang. Tinur Zia. Manzur. Toma'a. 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 Yatma'u. Ha? Betul. Toma'a yatma'u. Betul. Toma'a yatma'u. Tom'un. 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 Tomi'un. Matmu'un. Tomak apa Ustaz? Tomak? Kalau bahasa Melayu sebut tomak apa tomak? Oh, oh tamak eh, tamak. Tamak, tamak. Tamak. Oh. Masya-Allah. Sangat berkehendak maksudnya. Oh. Nah, macam fi qalbi tam'un. Dalam hati saya ada ketomakan, ada kehendak yang kuat. Oh, hendak yang kuat. Nah. Tapi kalau dah jadi sifatut tamak, sifatut tamak. Sifat tomak lah. Tomak lah tu. Jadi tomak tak semestinya kurang baik sifat tu lah. Kalau dia semestinya mazmuk. Berkandak. Boleh jadi mazmuk. Boleh jadi mahmud. Macam mana? Waya tema'u. Waya tema'u dalam ayat Quran. Waya tema'u. Waya tema'u. Waya tema'u. Ya tok. Ya tok ma'u. Wahai hijabnya Nisa dan Arich. Wahai mahu lagi. Wahai hijab ala al-Araf rijal yang sema'un wa nadaw ashabu salamun alaikum. Lam yadukhuluha wa hum yatma'un. Surah al-Araf. Dia tak boleh masuk syurga tapi wa hum yatma'un. Mereka sangat berkehendak. Sangat nak masuk maksudnya. Sangat berkehendak lah. Tapi mereka masuk di sini. Berkehendak yang sangat-sangat. Fala takhda' bil khawl fayatma'an fi qalbihi. Al-A'raf Ustaz. Tercabut. Surah Ustaz Al-A'raf ayat. Banyak sini ada surah Al-A'raf ayat 46 pun ada. Surah Al-Ahzab ayat 32 pun ada. Ayat ma'alladhi fi qalbihi marad kan. Nabi sebut, ya nisa an-nabi lastunna ka ahdin minan nisa. Afala takhda'na bil qawl. Kamu janganlah cakap tu menggoda. Ayat ma'alladhi fi qalbihi marad. Nanti orang yang di dalam hatinya ada penyakit akan berkehendak. Tapi boleh fahamlah. Maksudnya kalau orang menggoda-goda, orang lelaki ni bila dia dengar suara yang menggoda-goda daripada perempuan tu, dia bukan sekadar berkehendak yang berkehendak biasa. Berkehendak Allah gunakan perkataan ayat ma'alladhi. Nanti dia berkehendak sangat-sangat. Susah. Ayat ma'ukur milik ayat dukhala jannat na'in. Sum ayat ma'un asyik. Yang penting, tamak ayat ma'un ni, dengan makna berkehendak lah. Masya Allah. Baik. Ya Haji Hamzah.
Balagha. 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 Ya balagu. Balagha ya balagu. Balagha ya balagu. Bal gun. Bal gun. Okay. Baligh. Baligh. Mubaligh. Baligh mablugh. Maf'ul. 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 Balagha tu dengan mana sampailah. Sampai. Balagha sampai. Baligh tu orang yang dah sampai. Sampai umur. Waktu musta'inah. لعب لعب يلعب لعب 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 ملعوب ملعوب صحيح مين أختي حليفة ما شاء الله رخصة Raka'ah. Raka'ah. Raka'ah yarku'u. Raka'ah yarka'u. Yarka'u. Raka'ah yarka'u. Rokun. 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 Roki'un. Marku'un. Marku'un. Sahih. Ya Ajram di sajada. Sajada yasjudu. Sajidun. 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 Masjudun. Masjudun. Sahih. Wakti Nur Zia. Aha. Syahida. Sajida. Sajida yasjidu. Syahida. Ataupun syahada. Syahada yashadu. Syahdun. Syahdun ataupun syahada. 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 Syahidun. Mashhudun. Mashhudun. Sahih. Ya Haji Hamzah. Hasyara. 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 Hasyara yushahiru. Hasyara yahsyuru. Hasyara yahsyuru. Hasyul. Hasyur. Hasyur. Mahsyur. Mahsyurun. Mahsyurun. Mahsyara tu kumpul. Mahsyar. Kalau mahsyar tempat dikumpulkan. Oh, berkumpul. Kumpul tak? Kumpul, kumpul. Kalau mahsyar tempat berkumpul. Tempat berkumpul. Mahsyar. Timur Musta'inah, Masya Allah. Bada'ah. Bada'ah. Ya bada'u. Bada'un. Badi'un. Mabdu'un. Mabdu'un. Yang dimulakan. Sahih. Ukhti Musta'inah. Masya Allah. Nah, Ukhti Khalifah. Masaha. Masaha. Masaha yamsuhu. Masaha yamsahu. Yamsahu. Masaha yamsahu. Mashun. Masihun. Mabsuhun. Mamsuh. Mamsuhun. Mamsuh. Masahan sapu. Ustaz, masaha? Masih. Masaha sapu. Al-Masih. Al-Masih tu kan? Daripada masaha tu lah. Masaha bermakna sapu, Ustaz? Sapu lap. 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 Okey, okey. Hingga nanti Al-Masih. Al-Masih tu, dia jadi yang disapulah. Zufa'il kan? Rahim. Masih. So adalah makna di situ. Kalau Dajjal dikatakan Al-Masih, disapu tersapu mata dia satu tu hilang. Nabi Isa Al-Masih juga. Al-Masih sebab dia dilahirkan dalam keadaan senang. Dia keluar dia tu macam senanglah. Icin ni. Elok je. So Al-Masih. Ya Haji Ramli.
Wajabah. Hanya pusakir kan? Wajabah yajibu. Wajabah yajibu wujud. Wujud. Dia boleh dua. Wajabah yajibu wajibun boleh. Wujud. Wajibun. Maujub. Kemudian wajabah tu kan dengan makna mesti. Dikatakan juga macam mesti sekali pagi mesti satu, tengah hari mesti satu, malam mesti satu. So mesti. Wajibah. Aha. Aha. Dia pakai ada tak bulat lah hujung tu. Wajibah. Wajibah. Wajibatul sabah, wajibatul nahar, wajibatul lail. Makanan. Wajibah pagi, wajibah di situ tu makan pagi, makan tengah hari, makan malam lah. Wajibah. Oh, wajibah. Dan kalau ada kita kata makan ringan petang tu kan, kalau dikira macam mesti juga, dia panggil wajibah khafifah. Wajibah khafifah. Ada wajibah juga. Wajibah khafifah mungkinlah goreng pisang ke apa ke kan. So wajibah khafifah. Wajibah khafifah. Yang wajibah sekali. Lebih dari sekali Ustaz. Dia bukan dia yang satu kalinya wajibah khafifah. Mamuta tadi tu kan? Oh. Yang question tadi tu. Aha. Yang ini yang satu kali tu yang darbatan. Darbatan tu. Satu kali pagi, satu kali petang, satu kali malam, wajibah. Tapi petang tu pun kan dia panggil wajibah khafifah. Khafifah, ringan. Dan saya kebetulan masa khidmat dengan Ustaz Mesir dulu adalah ada pukul sebelah tu kalau lapar sangat. Dia ada buat, dia panggil apa tahu, dia istilah tu juga, sobrah. Sobrah. Sobrah ni tak tahu Mesir yang guna, kebetulan saya tengah duduk khidmat tu. Dia lapar sangat. Lalu bagilah apa-apa roti dulu ke apa ke kan. Roti ban juga apa kan. So tu dia panggil sobrah. Sobrah. Sobrah maksudnya bagi satu kali sobar. Sementara nak menyampai tengah hari makan banyak-banyak. Alas perut lah. Alas perut dia. Alas perut. Ya. Dia panggil apa? Sobrah. Sobrah tu sobar. Daripada perkataan sobar, Zat? Sobar. Inilah kita. Masya Allah. Sobrah. Jadi dia katakan lapar sangat. Jadi tolonglah beli roti apa. Dia li sobrah. Li sobrah. Jadi saya tengah beli-beli tu macam sobrah. Jadi masa dia bagi wati ke dia tu sobrah apa? Masa mana sobrah? Sobrah tu pun saya dulu pun banyak tanya juga. Jadi tanya sobrah tu maksudnya untuknya qabla al-ghada, yani anta tashur bil ju' jiddan ta'kul hadza litasbir. Untuk kamu sekali sobrah. Boleh menyampaikan apa tadi? Alas terus. Sobrah. Alas terus. Betul. Insya-Allah. Sobrah. Sobro. Ukhti Nuriza, masya-Allah. Ni kita semua main wazan kosong ni bahasa. Aha. Sabaha yasbahu. Sabahun. Sabih masbu. Sabaha ni berenang lah mana asalnya. Sabaha. Oh, berenang sabaha. Kalau tempat berenang tu masbah. Kolam berenang tu lah. Masbah. Ya Haj Hamzah, masya Allah. Baik Ustaz. Fasada. Yafsidu. Fasid. Okay, fasad ayat sudu, fasad. Fasad. Fasad.
fasi mufas mafsud maf'ul maf'ul mafsud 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 mafsud. Kalau fasad, fasad tu kerosakanlah. Fasada yafsudu fasadan ataupun fasad. Fasid mafsud. Fasid mafsud. Ukhti musta'ina. Kami ustaz. Wah, fasad. Jahada. Jahada ya jahadu. Jahdun, jihad. Jahdun ke? Jahid. Jahidun majhudun. Majhud. Sahih. Ukhti Halifa, insyaallah. Syaraka. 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 Syaraka ya syuku. Syarkun. Syirkun. Syirkun. Syarikun masyruk. Masyrukun. Syirik itulah syaraka ya syuku syirkun. Oh, syaraka syirik. Syirik. Saya rasa syaraka. Bukan syarika, bukan syaruka, bukan syaraka yashruku, syaraka yashriku. Walau tu syirik. Syaraka yashriku. Yashriku. Allah sebut walau tu syirik billah. Walau tu syirik billah. So syaraka yashriku. Ya Haji Ramli, syakara. Syakara yashriku. Syakara yashkuru. Syakara yashkuru syukrun syakirun mashkurun. Mashkurun, sahih. Ukhti Nurziah. Kita berlatih-berlatih gini, kita tengoklah huruf dia berterabur ke tak. Biasa macam raja'a tu dalam, selalulah kawan-kawan jadi macam raja'a, nantinya yajra'u. Ya, dah berterabur lah. Saya perasan huruf ra selalu terkabur. Tapi tak apa. Ukhti Nurziah. Rabiha. Rabiha. Ya Rabiha. Yarbahu. Rabiha yarbahu. Rabhun. Rabhun. Rabihun. Marbuhun. Marbuhun. Rabiha maksudnya untung. Untung. Rabiha. Rabiha. Rabiha yarbah. Rabiha yarbahu. Rabiha. Rabiha yarbahu ribhun. Ribhun. Yarbahu. Keuntungan. Keuntungan. Rabih. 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 Ya Haj Hamzah. La baik Ustaz. Khasira. Khasira. Khosiro. Khosiro yaksiru. Khosiro yaksaru. Yaksaru, bukan? Ya, khosiro yaksaru. Khosiro yaksaru. Khusrun. Khusrun. Khosir. Mah. Maksir. Maksur. Maf'ul. Makhlul. Maf'ul. Maksur. Wow. Ya. Maksur. Khasirah ni lawan kepada Rabiha tadi lah. Rugi. Rugi. Masya Allah. Kalau Rabiha untung. Khasirah rugi. Khasirah. Rugi. Allah. Jadi kerugian khusrun. Khusrun. Ha, kan? Khusrun. Inna insan. Inna insan. Khusrin. Khusrin tu kerugian. Khusrun, khusrin, khusrun. Tapi kalau innal insana lafi ribhin, so rabiha yarbahu ribah. Ribah itu adalah keuntungan.
Untung. Oh, itu riba tu kesat bukan? Itu bukan. Itu riba ni robaha. Robah. Ukti musta'inah, insya-Allah. Qasada. Qasada. Qasada yaqsidu. Qasada yaqsudu. Yaqsud. Qasada yaqsudu qasdun. Qasid maqsud. Maksud kita dah pakai dah. Maksud. Kalau orang tu cakap tak apa nak faham, kita boleh cakap beginilah. Maza taqsud? Apa orang maksudkan? Maza taqsud? Qasada yaqsudu. Maksud. Tapi kita dah pakai pada maksud. Maknanya kita boleh kata qasad tu lah Ustaz. Boleh ya? Qasad tu. Anak qasad tu. Saya telah qasad. Saya telah. Anak qasad tu kharajtu minal bait. Wa qasad tu ala. Saya telah keluar dan saya telah qasad. Untuk apa kan? Qasad tu li. Ukhti Halifah. InsyaAllah. Arada. Arada. Arada yaru. Arada ya'rudu. Arada ya'rudu. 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 Ardun. Aridun. Ma'rudun. Ma'rudun. Okey, arada ni datang melintang. Datang menghalang tengah-tengah kita. Okeylah, dia ingat. Arad tu, maksudnya kalau arad tu. Arid. Ada benda yang datang melintang. Macam penghalang lah. Arada yang ardu. Wa jannatin arduha samawati wal ardu. So ardu. Ardu. Ya hajram ni. Apa? Abara. Abara ya'biru. Abara ya'buru. Abara ya'buru. Abrun. Abirun. Ma'bur. Ma'burun. Sahih. Abara lintas. Mana, Ustaz? Abara lintas. Lintas. Abara. Menyeberang boleh. Lintas. Ya, ada. Ada. Lintas, macam saya lintas jalan. Abar tu tarik. Abar tu tarik. Ada itu Ustaz cakap tentang jambatan tu kan? Abar, ubur kan? Macam i'tibar, mu'tabar. Ukhti Nurziah. Habisa. Habisa. Habisa yahbasu. Hasbun. Hasibun. Habsun. Habsun. Habisun. Habisun. Mahbusun. Mahbus. Okey, ini tertahan, terkurung. Oh. Habisa yahbasu habsun. Oh, habis mahbus. Tertahan, terkurung. Macam kita ni lah. Habisalah. Nahnu alan mahbus. Kuluna mahbusun. Mahbus. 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 Yang ditahan, Ustaz? Yang ditahan. Yang dikurung. Mahbus, contohnya. Habis, mahbus. Terkurung di rumah, Ustaz? Hah?
Kalau terkurung di rumah sekarang ni. Terkurung di rumah lah, betul. Ah, bisa Fi, baiki. Kita ni lah mahbus. Kita mahbus. Nah, mahbus Fi. Mahbus Fi baiki. Masya-Allah. Kata siapa dia ulama yang kena kurung tu? Inna habsi uzlati. Kalau aku dikurung, aku uzlah. Kalau aku di luar negeri, aku melancong. Kalau aku mati, aku syahid. Masya-Allah. Inna habsi uzlati. So adalah ada perkataan semua positif Ustaz, eh? Semua positif. Masya-Allah. Ya, bahasa. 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 Bahasa ya bersihu. Bahasa ya bahasu. Bahasa ya bahasu. Bahasa ya bahasu. Bahtun. Bahis. Mubahus. Mabahus. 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 Okey, bahasa ni cari. Cari kan? Cari. Cari? Kata Melayu dah pakai ni. Bahasa. Oh, nah, bahas, bahas Ustaz, bahas. Belum kita berbahas. Maksudnya berbahas. Mencari dia kebenaran. Mencari kebenaran. Tapi Melayu pakai sin ujung Ustaz kan? Bahas. Itu dia pakai sin. Tapi kita kalau... Sah, kan? Kita dia sebenarnya sah. Sah, eh? Bahas. Tapi kita pakai dah lah. Kan? Berbahas, mencari maksudnya. So kalau dia tengah kial-kial duk cari-cari apa kan, kita boleh tanya mazah tabhas. Mazah tabhas. Bahas tu cari apa? Duk tengah selongkar cari-cari tu. Mazah tabhas. Abahatu syai'an. Kan? Ha simpul ke ha pedas Ustaz tengah tu? Ha pedas. Bahasa. Oh, bukan ha simpul Ustaz ya? Bukan. Bahasa. Itulah sebab kita kan walaupun kita kata dah berbahas tapi kita tak boleh nak tulis tu, nak tulis pun jadi macam mana tahu nanti kalau dalam bahasa Jawinya kan. Betul lah anak saya tengah duk ambil periksa ni kadang-kadang ada yang Arabnya lagi dikekalkan Arab tapi macam contoh berbahas contohnya kan. Macam lagi apa lagi dia nak yang Arabnya tapi kita duk sebut bahasa Melayunya. Kalau sampai tahap-tahap yang macam tu kadang-kadang susah nak tulis. Kecuali dia kena dia dah pernah tengok lah. Macam perkataan sihat Ustaz, kita aja sin tapi sihat kan. Sod. Tapi dia sod. Sihat dia. Kedah. Tapi kalau tulisan Arab, tulisan Arab dan dikekalkan hak yang Arab tu lagi Kedah tu, Qadah. Qadah. Confuse lah, tapi dia nak kena biasakan lah tu je. Okay. Research tu, yang tukang cari, yang tukang bahas tu kan. Kan orang yang duduk dalam makmal tu, dia panggil bahis. Bahis. Ha. Orang yang buat bahas, orang tulis tesis tu dia panggil bahas. Kan orang buat tesis tu kan? Ya. So kita boleh tanya dia, anta al-an fi bahas? Awak sekarang dalam tesis? Bahas. Dalam tengah duk mencari lah tu. Tengah duk menulis bahas lah tu. Ana al-an aktubu al-bahas. Saya sekarang sedang menulis bahas. Dia tengah duk menulis 2-3 tahun lah. Satu lagi cari Ustaz. Tolabah. Okey, kalau cari itu menuntut. Menuntut. Ada to something ya. Boleh, nak cari macam ni. Kalau mencari jenis, cari selongkar-selongkar tu lah. Fattasha yufattishu. Fattasha. Fattasha yufattishu. Tapi tu dia lebih macam nak spot check kan. Macam cari selongkar detail-detail tu, dia panggil fa'ala yufa'ilu taf'il fattasha yufattishu taftish. Wah, kalau di asrama tu cukup takut perkataan taftish tu. Selongkar ni. Wah, dia selongkar. Semua jumpalah Ustaz ya. Macam-macam. Semua jumpalah. Taftish. Itu untuk periksa Ustaz. Tapi kalau barang yang kita hilang kita cari Ustaz.
Itu bahasa ya bahasulah. Mada tabhas. Oh, okay. Biasa. Ana alan abhas qalami, abhas fulusi, abhas miftahi. Itu kalau terjatuh tu kan, kita cari, yeah. Kita mencari balik bahasa ya bahasulah. Bahasa ya. Boleh pakai itu. Bahasa ya bahas. Baik, ila huna, barakallahu fikum, masyaallah. Barakallahu fik, khabarnya ustaz. Jazakumullah khairan jazaa ya ustaz. Barakallahu fik. Kita main kekuatan saja tu pun kadang bertakabur, tapi itulah dia kena biasakan. So, kita jarang sentuh wazan ni ustaz. Memang jarang. Ni kosong punya, ni kosong punya. Boleh buat lagi ustaz. Ya, insyaallah, insyaallah. Insyaallah ustaz. Ila liqa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa barakatuh. Insyaallah. Assalamualaikum.